Hai, Assalamualaikum. Apa khabar semua? Jadi berjumpa kita dalam tutorial NAS tutorial. Kali ini kita akan buat hand bouquet untuk sunset. Untuk kali ini saya akan gunakan pelbagai jenis rose. Antara bahan utama saya gunakan ialah Kalanchi Vietnam Dorothy Midi, High Magic Roses, dan kita ada lily, kita ada spray rose, Mochara Orange. Untuk filler saya gunakan SOI, saya gubah dia menjadi gold SOI. Jadi kita spraykan kepada gold. Saya gunakan juga rose local, kita ada Gebra. Saya gunakan yellow peacock. Okey, kita mulakan sekarang. Saya perlukan bantuan. Jadi di sini hari ini kita ada beberapa student saya yang akan datang bersama dengan tutorial volume pertama. Saya jemput dekat sini Faizal dan Adira, boleh bantu saya. Okey, tadi kita telah diton bunga ini. Okey, tadi penuh dengan duri dan daun. Sekarang kita dah diton, kita dah buangkan. So nombor satu, kita pegangkan bunga utama. Nombor dua, silangkan dia. Nampak? Okey, jadi daun manis ni kita boleh buangkan. Okey, yang keduanya kita boleh pilih filler mana kita nak pakai. Yellow peacock. Saya ambil dua juga, letak dekat sini. Kemudian saya ambil, okey, ini ada banyak bunga, jadi tak dikira 2-3. Silang balik sebelah dia. Dari tangkai bawah sentiasa kembang. Okey, next one, ambil lili, masuk sebelah pula. Nampak? Okey, ambil lagi bunga, kemudian terus sambung yang lain. Okey, nampak? Dia menjadi dome. Okey, now bagaimana bunga murah kita nak jadikan dia mahal? Ada beberapa jenis bunga yang tiada karakter. Apa maksud saya bunga yang tiada karakter? Contoh bunga-bunga yang macam Gebra, kita dah tahu karakter Gebra. Tapi ada beberapa bunga yang tak macam bunga dia, termasuk juga orchid. Orchid ini walaupun dia murah, tapi kalau kita pandai arrange dia, dia akan jadi mahal. Orchid ini kita presentkan dia sebagai hydrangea. Ingat ya, bunga hydrangea sangat mahal. Kalau kita buat arrangement untuk hand bouquet, bunga orchid ini akan tersimpan di dalam. Jadi yang nampak cuma di atas. Jadi satu kerugian bila mana kita buang yang di bawah. Okey, instead of kita buang, apa kata kita gubah semula. Okey, saya tanggalkan semua tangkai bunga orchid. Dan apa saya buat, ambil floral tape, kita ikat dia. Ikat dia rapat-rapat, ketat-ketat jangan bagi dia longgar, ketat-ketat. Nampak? Dan masukkan balik hydrangea pula, Mochara ni ke atas orchid. Nampak? Semua dah tertarik ke atas. Okey. So apa kita buat? Balut sekali lagi dengan floral tape. Okey, nampak? Dah siap satu. Now kita serahkan pada Faizal dan juga Adira untuk sama-sama buat dan menyiapkan arrangement orchid Mochara ni. Hai, jumpa lagi kita. Okey, now kita sambung lagi untuk buat hand bouquet sunset kita. Tadi kita buat preparation untuk menjadikan Mochara orchid daripada yang biasa kepada, nampak? Dia efek jadi macam hydrangea. So apa kita nak buat? Masukkan balik Mochara kita ke dalam gubahan. Masih lagi dalam keadaan bersilang. Nampak Berbeza dengan bunga orchid yang tadi, semua bunga di atas, semua di bawah telah naik ke atas. Jadi kita telah jimatkan bunga, jadi tak ada bunga yang tersorok. Terus isi dan masukkan. Nampak tak colour dia? Nampak tak? Ya Allah. Okey, prinsip tadi kekalkan 23-23. Nampak? Dia menjadi bentuk dome. Jadi apa perlu kita buat? Okey, kebanyakan floris atau
pembuat bunga ataupun wedding planner selalu gunakan selotip untuk ikat bunga. Tapi selotip biasanya prinsip dia mudah, bila kena air dia tak lekat. Okay, instead of selotip kita gunakan masking tape, pamper. Jadi dia kena air, dia masih boleh lekat. Okay, bukakan. Round satu kali, stop. Nampak? Helper telah roundkan satu kali. Seterusnya saya yang roundkan dia. Sampai tu ketatkan. Okay, tarik dia. Ketat. Okay, tengok dia hold duit bunga tu. Okay, dia tak bergoyang lagi dah kalau guna masking tape. Rapikan. Dah buat air bukit dah siap, terus boleh rendam dalam bekas kaca. Okay, bekas air. Kemudian boleh fokus terus buat plumbing. Sebab apa? Awak settlekan benda yang halus-halus dulu, baru benda yang kasar. Okay, nampak? Belum siap lagi. Kita masukkan gold leaf kita. Okay, potong sama paras. Okay, kita keluarkan ribbon. Lipat dua dulu. Letak di pangkal bawah. Ambil satu jarum, cucuk terus ke pangkal bunga. Okay, penting yang paling first ini, untuk tidak cucuk sehingga habis. Ya, jangan. Sebaliknya, pusing ribbon satu round. Ribbon yang ni tarik balik naik atas. Atas jarum perinti tu. Okey. Baru ditekan. Okay, so supaya dia tak melorot ke bawah. Okay, yang ni okay, bunga tangan telah pun siap. Jadi disebabkan bunga tangan ini tanpa span, tak ada bekalan air untuk dia, jadi dah betul segar. Kita dah prep dia, treatment dia dengan flower food tadi sebelum kita gubah. Now closing dia bagaimana? Kita gunakan spray bunga. Okey, gunakan spray ini untuk spray bunga supaya dia tahan lama. Selain daripada pangkal tangkai pokok, bunga ini serap air, dekat kelopak juga sebenarnya menyerap air. Jadi apa kita buat? Kita spray ya. Jadilah sunset and bouquet. Itu tema autumn wedding. Ini prinsip untuk buat hand bouquet. Saya tak gunakan ready satin, tapi prinsip untuk hand tied hand bouquet atau pick from the garden concept. Untuk arrangement kita hari ini, mestilah memberikan kaedah silangan. Tengok kaedah cara untuk ikatan apa-apa saja perubahan. Nombor 1, ikat span ke ikat bunga ke mesti buat kaedah ni. Pusingan pertama, pintalan pertama, 1, 2, 3. Faham? Baru kita ikat, tarik, dan bila tarik dia diam. Rasa tak? Kalau kita buat satu ikatan dia longgar balik. Ini dia dah diam. Bila kita buat ikatan nombor 2, 1, 2, tengok nombor 3. Nampak? Pusing sini, kamera nampak? Dia mengetatkan balik ikatan yang pertama, nampak?
Tadi dah ketat kan? Sekarang bertambah ketat. Dan yang ketiga terakhir sekali, hanya satu saja, hanya untuk kunci dia. Tarik ke atas. Dan ni cari ikatan yang sangat ketat. Berbalik pada konsep bagaimana untuk buat hand tie hand bouquet, cara sangat senang, sangat simple. Mestilah kaedah silangan. Apa yang perlu kita buat kaedah silangan? Tengok tangan saya. Susunan tangkai-tangkai bunga haruslah dalam keadaan bersilang. Begini. Okey. Bersilang. Bila kita menyusun bunga, prinsip kita sentiasa dalam silangan. Baru kita akan dapat bentuk dome untuk hand tie dalam bouquet. Kita kena ingat, kita kena main beberapa karakter bunga supaya dia nampak lebih eksklusif. Jangan main satu atau dua atau tiga penama bunga saja untuk buat hand bouquet. Itu adalah normal bunga. Contoh untuk normal wedding pakai pink, soft pink, lilac atau white. Itu tak apa. Tapi kalau eksklusif kita buat, kita gunakan pelbagai jenis tekstur bunga. Ingat bila kita nampak color gold, metallic, kita boleh pilih dua saja. Dalam apa-apa saja gubahan kita, apa-apa saja arrangement, decoration kita, mestilah ada satu metallic warna yang dipilih, antara gold atau silver. Jangan mix semua metallic. Okey, silver menjurus ke arah futuristic, modern, fresh. Okey, gold menjurus ke arah klasik, past. Untuk sunset ini banyak orang menggunakan sunflower, bunga matahari, tapi dia terlalu besar. Pengantin yang bawa tu pula kecil, jadi dia nampak janggal, tak kena. Gubahan arrangement untuk hand bouquet dan juga bunga tangan dan juga hantaran tidak boleh gunakan bunga yang besar-besar. Dia akan nampak pengantin tu jadi selambak. Syarat gubahan untuk buat bunga, kita buat separuh pada ukuran perut dia untuk dibawa. Jangan tutup perut. Tutup perut boleh kalau pengantin dah termengandung. Maksudnya dah nikah 6 bulan lepas, bunting pelamin, majlis 6 bulan kemudian, pengantin pergi overseas study, balik dan bersanding, jadi buat besar-besar tak apa. Letak sepan atas perut, cucuk bunga pun tak apa. Kalau anda perasan hand bouquet, hand tie tidak ada sepan, tahu tak macam mana bunga tu boleh tahan lama? Tahu tak? Jadi takkanlah pengantin pegang sampai habis majlis, at the end bunga tu layu. Nak tak? Takut kan? Jadi apa perlu kita buat? Kita perlu rendam dia semalaman dengan flower food. Ini adalah flower food daripada Flora Life. Hanya satu selutis saja untuk satu bekas air untuk kita rendam semalaman.